Terima kasih, Tan Sri. Soalan saya soalan 8. Tan Sri yang dipertua, terima kasih soalan daripada Yang Muat Bukit. Dara, program Australian Defence Force Parliamentary Program dengan izin ADFPP bertujuan memaklumkan ahli-ahli Parlimen Australia berkenaan isu-isu pertahanan serta mengadakan lawatan jika perlu. Cadangan perkara ini memerlukan kajian yang lebih lanjut kerana terdapat perbezaan ketara di antara Malaysia dan Australia, khususnya tahap kesedaran masyarakat tentang pertahanan, kerahsiaan ketenteraan, penglibatan tentera simpanan di arena antarabangsa. Bagaimanapun, program-program yang sama iaitu untuk memaklumkan ahli-ahli Parlimen Malaysia mengenai isu pertahanan telah pun dilaksanakan oleh Parlimen Malaysia menerusi sesi soal jawab Dewan Rakyat dan Dewan Negara seperti mana sesi yang berlangsung sekarang. Program lawatan yang sama juga boleh diatur oleh MINDEF Malaysia berdasarkan kepada permintaan, keperluan dan kesesuaian yang akan dipertimbangkan. Kementerian juga telah melancarkan program Wataniah, iaitu satu kawasan parlimen, satu company. Ahli-ahli parlimen yang berminat dalam program pertahanan ini bolehlah mengemukakan cadangan terus kepada menteri atau boleh mengemukakan cadangan melalui laman web www.mod.gov.my. Terima kasih. Tan Sri. Silah, Bukit Menteri. Saya ingat, terima kasih Timbalan Menteri, tapi saya ingat Timbalan Menteri tak jawab apa-apa. Tak beri jawapan yang baru. Boleh saya tanya, isu ini watannya dia tentera darat, tapi kita ada tentera laut, kita ada tentera udara. Apa penyertaan ahli parlimen boleh dapat secara dengan tentera laut dan tentera udara? Dan adakah kementerian bersedia untuk buat satu review atau kaji semula tentang isu ini, penyertaan tentang isu penyertaan ahli parlimen dalam program-program pertahanan? Terima kasih. Tan Sri yang dipertua, terima kasih soalan tambahan Bukit. Perlu saya nyatakan di sini bahawa sebelum itu Australia pun tidak mengadakan Australian Defence Force Parliamentary Program ni. Mereka mengadakan program tersebut bila mereka nak ubah ada akta baru, iaitu akta yang dipanggil Australian Defence Act 2001, di mana akta ini memfokuskan kepada peranan askar-askar simpanan Australia yang mengambil alih pada bila-bila masa jika berlaku keperluan, khususnya Tan Sri yang Tertua, askar-askar Australia yang berada di merata dunia ni adalah terdiri pada askar-askar simpanan sebenarnya. Sebab tu akta Australian Defence Act ni digubal untuk memberi kefahaman kepada ahli-ahli Parlimen Australia, maka diwujudkan program begini. Sama juga keperluan, kita tidak perlu untuk menggubal akta kita, maka tidak perlu kita mengadakan program sebegini rupa. Tetapi jika ada permintaan-permintaan khusus daripada ahli-ahli parlimen, kita bersedia mengkaji permintaan-permintaan tersebut dengan syarat segala kerahsiaan dan ketenteraan dapat dijaga supaya negara kita sentiasa berada dalam kesiapsiagaan. Terima kasih.